Kebanyakan orang yang ada sekeliling saya suka panggil saya ayah. Ayah, kenapa saya tak boleh baik? Saya kata saya tak tahu. Tapi mintalah dengan Allah Rabbul Izzah. Kita kan ada Allah. Kita kan ada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tak pernah tinggalkan kita. Tetapi dalam hidup ini kita selalu lupa. Kita kata semua orang tinggalkan aku. Tak apa. Masa Nabi ditinggalkan oleh orang-orang Taif, Nabi tak pernah mengeluh pun. Nabi cakap dengan Allah, Ya Allah, walaupun semua orang Taif benci aku, semua orang Taif tak suka aku, tak apa. Cuma satu yang aku minta, Ya Allah, boleh tak engkau jangan benci aku? Boleh tak engkau jangan tinggalkan aku? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian anak-anak, sebenarnya daripada tadi saya sentiasa melihat di luar kemah ini, dalam hati saya dan mulut saya masih tidak berhenti. Ya Allah, boleh tak engkau berhentikan dulu hujan ini? Saat saya melihat anak-anak saya yang berada di luar kemah, mereka berpayung dan saya lihat baju mereka dititiskan dengan titisan hujan, mereka sanggup berbasah. Saya lihat anak-anak lelaki saya, baju mereka basah. Dan saya lihat anak-anak perempuan saya, tudung mereka basah. Di situ hati saya sentiasa daripada mula hujan tadi tidak berhenti. Mulut dan hati saya memohon kepada Allah, Ya Allah, boleh tak tangguhkan dulu hujan ini? Kasihanilah anak-anakku semua, Ya Allah. Saya rasa bersalah kerana saya berada di dalam kemah ini. Tetapi kalian dalam keadaan yang basah. Tadi saya ingat saya nak ambil keputusan, saya nak duduk di bawah bersama-sama dengan kalian untuk merasai basah bersama-sama dengan kalian. Tetapi saya berada dalam dilema kerana saya takut menyalahi adab saya dengan Habib Nail dan Ustaz Mukti. Sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya tak pandai nak cakap apa-apa sebab saya bukan orang pandai. Saya datang pada malam ini kerana kegembiraan dan keseronokan saya berada di antara orang-orang saleh dan orang yang dikasihi oleh Allah dan Rasul. Kesempatan ini tidak selalu ada dalam hidup saya. Saya berada bersama dengan Habib Nail dan juga Ustaz Mukti. Sebab apa saya gembira? Saya bukan orang baik. Saya bukan orang pandai. Jadi ketika kita dapat duduk dengan orang pandai, dengan orang baik, kita beruntung. Sebab apa kita beruntung? Kerana sekurang-kurangnya dengan kita melihat mereka, kita ada perasaan nak jadi orang baik. Kita ada perasaan nak ikut mereka jadi orang baik. Walaupun kita bukan orang baik. Cuma saya melihat di hadapan saya, kalian yang hadir kebanyakannya sebaya dengan anak saya. Kalian yang ada di hadapan saya lihat umur kalian sebaya dengan anak-anak saya. Apa yang saya ingin sampaikan pada malam ini, biarlah saya bercakap seperti orang tua kalian. Kalian jangan mendengar kata ini daripada seorang insan yang berjubah, ada ridaknya, ada sarbannya. Tapi kalian cubalah dengar
Kalam yang keluar ini daripada perkataan insan tua yang semakin lemah. Insan tua yang semakin tidak larat. Insan tua yang mula dalam keuzuran. Kalian dengarlah suara ini. Apa yang insan ini ingin sampaikan kepada kalian dalam hidup kita? Ada 3 perkara tetamu yang tak diundang tapi pasti dia datang. 3 tetamu dalam hidup kita yang kita tak undang, kita tak jemput, dia pasti datang. Kita tolak pun dia pasti datang. Kita kena terima tetamu ini. Siapa tetamu ini? Pertama iaitu rezeki. Rezeki ini tetamu kita hari-hari dalam hidup kita. Jadi jangan pernah risau tentang rezeki, wahai anak-anakku sekalian. Kerana dia tetap datang dalam hidup ini. Cuma yang kita fikirkan, apakah rezeki aku berkat? Ataupun rezeki aku ini datang dengan istidraj. Kerana rezeki itu bila dia datang terjadi pada kita 2 benda. Satu dalam rahmat, kedua dalam istidraj. Kalau dalam rahmat kita dapat apa? Dengan rezeki yang Allah datang kepada kita, kita semakin jadi orang baik. Ilmu yang ada pada kalian, rezeki kalian. Tak kiralah apapun bidang kalian. Biar semua bidang yang kita ada sekarang menjadi asbab kita jadi orang baik. Kalian dalam bidang usahawan, dalam bidang kedoktoran, dalam bidang apa sekalipun, tak apa. Tetapi bidang ini menjadi asbab kita dapat masuk syurga Allah. Kita dapat jadi orang baik. Kita dapat jadi orang yang Allah dan Nabi sayang. Jangan ingat tempat insan yang ada di hadapan kalian ini cuma tempat yang baik. Tak. Ada hadis yang Nabi sampaikan kepada orang-orang yang ada ilmu. Nabi kata apa? Nabi kata tempat itu akan masuk neraka dahulu daripada Yahudi dan Nasara. Kami juga takut. Takut kami akan masuk neraka dahulu daripada Yahudi dan Nasara. Beginilah, siapapun kita, jadikan kita orang baik. Bila kita sebut nak jadi orang baik, benda ni susah sebab benda ni mahal. Benda mahal selalunya susah dapat. Kalau nak dapat benda mahal, nak dapat benda yang elok, jadi kena usaha. Selalu anak-anak muda jumpa saya, peluk saya, dia tanya dengan saya. Kebanyakan orang yang ada sekeliling saya suka panggil saya ayah. Ayah, kenapa saya tak boleh baik? Saya kata saya tak tahu. Tapi mintalah dengan Allah Rabbul Izzah. Kita akan ada Allah. Kita akan ada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tak pernah tinggalkan kita. Tetapi dalam hidup ini kita selalu lupa. Kita kata semua orang tinggalkan aku. Tak apa. Masa Nabi ditinggalkan oleh orang-orang Taif, Nabi tak pernah mengeluh pun. Nabi cakap dengan Allah, Ya Allah, walaupun semua orang Taif benci aku, semua orang Taif tak suka aku, tak apa. Cuma satu yang aku minta, Ya Allah, boleh tak engkau jangan benci aku? Boleh tak engkau jangan tinggalkan aku? Ini yang ada pada hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun semua orang tinggalkan kita, tak apa. Yang kita mahu dalam hidup kita, Ya Allah, jangan tinggalkan kami. Kemudian, saat kita sentiasa berpegang bahawa kita ada Allah, apa yang kita dapat, hati kita tenang. Jangan risau. Kalian akan hidup di luar universiti. Kalian akan menemui banyak cabaran dalam kehidupan ini. Dan apa yang kalian kena pegang, kalian ada Allah dan kalian ada Rasul. Yang kedua, tetamu yang tak diundang,
yang pasti datang jumpa kita. Siapa? Nama dia takdir. Hari ini saya ditakdir untuk bersama dengan Habib Nail yang Allah dan Rasul sayang. Ustaz Mukti, tuan kita, saya jadi seronok. Saya jadi gembira kerana saya bukan orang baik. Satu hari ada seorang Habib tanya saya. Dia kata, Ustaz, kenapa Ustaz tak mau jarang sekali di majlis-majlis yang adanya majlis-majlis salawat, majlis-majlis yang adanya para habaib, Ustaz selalu tak nak ada. Saya kata begini, saya ni orang miskin. Orang miskin, bila dia tengok ada kumpulan orang kaya-kaya, dia jadi malu. Sebab apa dia malu? Sebab dia miskin. Kenapa dia rasa miskin? Sebab orang miskin ini dia macam-macam rasa dalam diri dia. Aku tak layak. Aku tak mungkin boleh duduk dengan orang kaya. Tapi ingatlah bahawa impian itu satu hari mesti dikabulkan oleh Allah Rabbul Azza. Kita tak tahu apa takdir kita. Sebab itu ingat benda ni. Nabi pernah doa 4 benda yang Nabi minta lindung. Kita tak tahu takdir kita. Tapi ingat pesan ini. Pertama, Nabi minta lindung min ilmin la yanfa'. Daripada ilmu yang tak manfaat. Ilmu yang tak manfaat macam mana? Kita tak boleh takutkan Allah. Kita tak boleh jadi orang baik. Kita gagal dalam hidup sebagai seorang mukmin dan seorang Muslim. Kalau kalian seorang anak, kalian gagal sebagai seorang anak. Kalau kalian sebagai seorang ayah, kalian gagal sebagai seorang ayah. Kalau kalian seorang guru, kalian gagal sebagai seorang guru. Maka ilmu yang ada pada kita, sebenarnya kita gagal. Kita bukan orang nak sebut kita orang pandai. Kita bukan orang nak sebut kita orang alim. Kita nak Allah puji kita. Sebab pujian Allah ini sampai akhirat. Beginilah. Jasad ni, dia ni bangkai. Kita akan mulia dengan roh yang Allah bagi pinjam dekat jasad ini. Tapi bila roh ni tak ada, jasad ni akan jadi bangkai semula. Orang akan buang ke dalam, tanam kita dalam liang lahat. Kena ingat begini. Dalam hidup ni, jaga roh kita elok-elok. Kalau roh kita elok, roh kita jadi orang baik, roh kita tak sombong, roh kita selalu nak dekat dengan Allah walaupun kita selalu jatuh. Roh kita tak pernah mengalah dalam hidup ni. Sebab syurga ni susah. Syurga ni bukan benda senang. Ketika roh kita tidak pernah mengalah dalam hidup ni, jasad ni Allah akan muliakan. Dalam liang lahat, Allah tidak akan hancurkan jasad ini sampai hari kiamat. Maka bagaimana supaya jasad kita ini masih dimuliakan oleh Allah? Ketika kita bersungguh-sungguh untuk jadi orang yang baik. Jadi, Nabi minta lindung 4 benda, ilmu yang tak manfaat. Kedua, hati yang tidak pernah khusyuk. Beginilah, malam ni saya pesan, lahirkan perasaan tidak bosan dengan Allah dan Rasul. Kita belajar supaya kita jadi khusyuk dengan Allah. Senang aja. Khusyuk ni apa? Khusyuk ni kita suka benda tu. Jadi malam ni saya lihat, masa hujan tadi saya tengok yang muslimat basah. Kat sini sebenarnya
Saya rasa sebab saya tengok kalian sebagai seorang anak. Saya rasa ketika kalian basah, hati saya sedih sedikit. Sebab seorang ayah, dia mampu melihat anaknya basah, tapi saya tak mampu nak buat apa-apa. Kalian berpayung dan kalian tidak berganjak. Bermakna Allah telah memberikan kepada kalian hati yang suka kepada Allah dan Rasul. Tetaplah dan simpanlah hati itu. Peganglah hati itu. Jangan kalian buang hati itu. Kerana ia adalah anugerah daripada Allah. Tidak semua orang yang Allah berikan hati itu. Dan tidak semua orang yang Allah kurniakan hati itu. Maka kalian simpanlah elok-elok. Jagalah elok-elok, peganglah elok-elok, peliharalah elok-elok, dan jangan kalian rosakkan hati itu yang telah Allah berikan kepada kalian. Yang ketiganya, min nafsil la tasba', daripada nafsu yang tak pernah puas, nafsu yang tak pernah kenyang. Hidup ini sebenarnya tak ada apa-apa pun. Saya dah nak hampir 60. Kalian sekitar 20-an. Kalaulah saya boleh berpatah balik, dalam hidup ini, kembali kepada umur kalian, nescaya saya tidak akan sia-siakan umur yang Allah berikan kepada saya. Tetapi saya tak boleh patah balik. Saya tak boleh ambil umur yang telah saya persia-siakan saat saya berada pada umur kalian. Sebab itu, insan ini ingin berpesan, nafsu kita tidak pernah mengajak kita untuk jadi orang baik. Saat kita nak buat baik, dia selalu halang kita. Saya sebagai seorang ayah pesan dengan kalian, kerana kalian akan menghadapi satu zaman yang sukar. Kalian yang akan menempuh zaman itu. Pada segi akalnya, insan ini terlebih dahulu akan menghadap ke hadrah Allah. Tetapi kalianlah yang akan menempuh zaman yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kalian tidak kuat, jika kalian tidak mahu mengikut apa yang disampaikan oleh Allah dan Rasul, kalian akan rebah di bumi ini. Dengan tatkala kalian mengikuti nafsu yang tidak pernah kenyang, maka insan ini sekali lagi berpesan, bersungguh-sungguhlah agar kalian boleh berdiri di kaki kalian dalam keadaan kalian masih mempertahankan iman dan Islam. Seorang ayah, dia tidak pernah risau keadaan makan anaknya. Tetapi seorang ayah, dia sentiasa risau akan kesusahan anaknya. Sebab itu Sayyidina Rasul lebih kerisauannya daripada seorang ayah. Dia telah menangis dahulu daripada kita. Sayyidina Rasul, air matanya telah lama jatuh ke bumi ini kerana kita. Insan ini lambat. Insan ini terlewat untuk menangis kerana ummah. Kerana tiada siapa dalam dunia ini yang tidak pernah buat silap. Sebab itu, sekali lagi insan ini ingin berpesan, jangan kalian persia-siakan umur kalian. Kerana hari semalam kita tidak akan boleh kutip semula. Hari ini adalah anugerah. Dan jangan kalian berharap untuk hari esok.
Kerana tetamu yang ketiga yang akan datang dan pasti datang, iaitu kematian. Maka diundang atau tidak diundang, kematian pasti akan datang menemui kita. Apa yang saya ingin pesankan kepada kalian semua, zaman ini kalian jangan menunggu akan umur tua kalian untuk menunggu kematian. Zaman ini kematian diambil di kalangan umur yang muda. Apakah kalian tidak melihat di sekeliling kalian, keluarga, kawan-kawan, dan berita kematian semuanya di kalangan anak-anak muda yang belum mencecah umur 50 tahun. Asbab kemalangan, jantung, sakit dan sebagainya. Kita bukan berada di bumi Palestin. Jika kita gugur kerana mempertahankan Al-Aqsa, kita berada dalam kematian yang dicemburui. Tetapi jika kematian kita bukan kematian yang dicintai oleh Allah, maka berwaspadalah, berhati-hatilah, bermuhasabahlah, kerana perkara itu adalah anugerah daripada Allah. Allah tidak memberi kita ruang seperti sahabat dan saudara-saudara kita di Palestin. Mereka diuji dengan bom dan peluru. Kita baru diuji dengan peluru kata-kata, peluru kehinaan dan kebencian. Kita tidak mampu berdiri teguh pada kaki kita semua. Mana mungkin kita boleh berdiri tatkala kita dihujani oleh peluru-peluru kufar. Sebab itu, apabila kita berada di sini, maka gunakan peluang yang sebenar-benarnya agar kita dapat menjadi insan yang baik. Sekalian yang dirahmati Allah, saya rasa cukup setakat ini pesanan saya untuk semua. Sebelum saya undur diri, saya minta maaf dengan Habib Nail dan Ustaz Mukti, juga tuan kita, kerana mengambil masa yang lama. Saya minta maaf pada semua orang kerana saya bukan orang alim dan orang pandai. Saya adalah orang paling bodoh di kalangan orang-orang bodoh. 3 sekolah yang ada bukan saya punya. Saya cuma jadi khadam jaga sekolah tu. Jadi cerita itu cuma dongeng yang telah diwar-warkan setiap kali saya dijemput untuk memegang mikrofon ini. Jadi hari ini saya tadahkan 2 tangan saya memohon kepada Allah agar Allah pelihara kita semua. Allah jaga anak-anak ini semua, ya Allah. Ya Allah, tolong jaga anak-anak kami semua, ya Allah. Jaga iman dan Islam mereka, ya Allah. Barakahkan hidup mereka semua, ya Arhamar Rahimin. Barakahkan rezeki mereka, ya Allah. Kurniakan ketenangan dalam hidup mereka. Jaga mereka, ya Allah. Jaga mereka, ya Allah. Jaga mereka, ya Allah. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.